Lambat! Dah pukul 10 lebih lah. Habis aku macam ni. Lambat dah ni. Allah, tolong ayat lah. Lambat lah. Aduh, kenapa dah lambat bangun ni? Alah, nak kerja ke tak nak kerja? Lambat bangun ni. Alah, dah lah nak pergi interview. Aduh, masa ni interview dah buat hal. Aduh. Alah, lambat, lambat. Alah. Wih, dah lambat ni. Alah, sempat ke tak sampai ni? Alah, habislah. Baik, baik. Tak kunci pula, orang lambat ni. Selamat. Kunci pula. Okey, sila perkenalkan diri. Kibin Rosli. Asal saya daripada Feda Tenang Labis. Okey. Saya orang Johor. Umur saya 21 tahun. Untuk kalau nak cik nak tahu lebih lanjut, ini Rosli. Nama awak. Oh, awak ni dulu kejurusan mekanikal eh. Okey. Okey, berdasarkan dokumen awak ni, awak ada pengalaman tak bekerja di mana-mana bahagian di kilang ke atau di mana-mana syarikat? Tuan, saya merupakan lepasan diploma daripada Politeknik Malaysia. Jadi saya pernah mendapat, semasa belajar saya pernah mendapat tatian industri di kilang Malaysia ni. Apabila saya graduate, saya telah menyambung semula ke kilang tersebut selama setahun dan saya berhenti. Kemudian saya berhenti. Kenapa awak berhenti di kilang tersebut dan kenapa awak memilih kilang saya sebagai awak punya kerja yang terbaik? Berhenti sebabnya saya nak cari pengalaman baru. Kat kilang lama tu dia tak memberikan saya kemahiran yang saya perlukan. Jadi saya perlukan sesuatu untuk memajukan diri saya. Okay. Jadi saya pun mendapat tawaran daripada syarikat encik untuk menawarkan jawatan yang telah encik tawarkan. Jawatan yang saya berikan kepada awak dan apa komitmen awak akan beri kepada saya dan syarikat saya nanti? Tuan dan Aisyah, tuan. Saya memang mengharapkan jawatan ni sejak dulu lagi, tuan. Okey. Jadi kalau saya dapat ni, saya akan berikan yang terbaik daripada saya. Tuan boleh berpuas hati dan berbangga dengan saya punya prestasi. Okey, dengan ni awak mampu tak mengikut segala disiplin yang saya telah tetapkan di syarikat ni? Saya akan, tuan. Kalau untuk macam atau peraturan yang mengaruh pun selagi saya boleh tunaikan, saya tunaikan. Okey. Awak adalah calon-calon yang saya jadi sama ni. Okey, pengumuman awak pun bagus dalam prestasi semua. Saya tengok segala resume dan diploma awak agak baik. Okey, tanya. Awak berjaya ke saya? Terima kasih, tuan. Okey. Jadi kau tak payah terkejut sangatlah. Okay. Jadi inilah salah satu kita tengok contoh temu buka yang baik. Yang ni intonasi dia bercakap jelas. Dia punya keyakinan tinggi. Pakaian dia pun ikut etika. Bukan macam dia ni. Dia ni kalau pergi interview main song ah ke? Sakwayu. Hey, okey. Sekarang ni kita dah tengok efek pada orang yang beretika untuk pergi temu buka. Kan dah dapat kerja tu. Kan? So, korang semua boleh lah contoh. Perlu contoh macam dengan Mamat ni. Video tersebut lah. Kalau korang tengok muka Mamat ni pun, muka Mamat ni memang baik. Terskema. Terskema. Okay. Sebab tu boleh dapat. Jadi,
Akhir kata daripada saya lah. Biasalah kita mesti ada pantun. Pantunnya? Ha. Buat baik berpada-pada, buat hajat je sekali. Assalamualaikum. Apa tu? Aku tengok kat dinding sekolah aku dulu. Okey. Tayar pula bocor, aduh pening lah macam ni kan. Orang dah lah nak interview, nak awal lah. Tapi motor lah, motor tu tuan. Okay, saya minta maaf lah pasal motor. Saya maafkan, saya nak kenal diri saya. Saya Encik Muhammad Izzat. Okey, kenalkan diri. Nama saya Syed Hafiz bin Syed Azmi. Saya ni berasal daripada Terengganu. Encik tahu kan Terengganu kan? Tahu. Apa yang boleh talk kat Terengganu? Komplek pula. Itu biasa lah tu, komplek kan. Okey, saya berumur 23 tahun. Okey. Baru lepas grad dalam kereta. Saya grad dekat overseas. Okey. Pulau Pinang tau seberang Kuai. Okay. Kat overseas tu. Dekat situlah saya grad. Okey. Saya berumur 23 tahun tadi kan. Okey. Saya sekarang menetap dekat Selangor. Okey. Tahu Gombak tak? Tahu. Tahu Gombak kan? Danau Kota, tempat lepak-lepak. Gombak ni dia sepadan dengan KL. Dia sepadan dengan KL, tahu lah KL kan? Tempat sosial. Dah cukup. Cukup? Cukup. Nak itu lebih? Tak apa. Tak apa dah? Saya tengok resume awak tak? Apa-apa dokumen yang berkaitan dengan awak? Saya nak resume ni. Okey, bapak. Minta maaf lah tuan. Saya ni kalau interview ni memang kurang sikit bapak ni. Sorry. Okey. So, resume tuan nikah, tuan hadiah tu saya ada. Mana dia? Boleh dah tengok gambar kahwin saya. Kan? Gambar kahwin dulu. Kahwinnya belum. Okey. Tengok. Jamah sikit-sikit. Tengoklah. Tu saya punya itulah status. Dah berkahwin semua. Okey, awak ke? Okay. Tahap pendidikan oi, saya belajar tinggi. Kelas saya dulu tingkat 4 tau. Tinggi. Okey, awak ni grad diploma kejuruteraan mekanikal eh? Diploma. Okey. Boleh tengok. Saya pun semak awak punya resume ni kan. Tengok. Sampai dekat 4 eh. Okey. Biasalah 4 tinggi. Okey, apa-apa nanti saya akan hubungi awak lah. Kita mula masa dulu. Dengan adab tak ada, datang lambat, baju tak masuk dalam, duit accept bos lagi. Kenapa dah pergi ni? Allah teruk kau. Tapi aku belum bukan accept lagi. So, kalau kita tengok adab macam tu tadi, adakah kita akan dapat kerja? Mesti ditolak dari kerja ni. Mesti. Sebab kita nak pergi interview ni, kita nak kena beri keyakinan kepada kita punya majikan. Mesti lebih confident. Yes. Mesti lebih yakin lah. Ya, yeah, betul tu. Baru kita boleh dapat kerja apa yang kita nak. Dengan macam ni bang, memang kita takkan dapat lah. So, macam biasa lah. Pantun? Pantunnya, habis madu sepah dibuang. Tapi mana? Apa kena mengenai dengan interview kerja? Kalau tak tahu, aku main sebut je. Tak apalah, okey. Apa-apa pun, Assalamualaikum. Assalamualaikum.